Dia ter... Dia macam dia ingat dia kentut rupanya. You pernah naik van sekolah tak? Pernah? Pernah, yes. Okay, so yang you naik tu yang colour yellow or colour putih? Dua-dua. Kuning-oranye macam tu. Tell me one experience yang you dapat from either one ke or dua-dua. Embarrassing maybe tertinggal bus pagi. Tertinggal van pagi tu. So I had to like call the pakcik again. Pakcik, can you pick me up again? Semua pakcik suka tinggalkan dia orang Mengeluh lah, ya yeah, dek. Pakcik pusing. Kata. So dia pusing balik pergi rumah I. Oh, ada pernah seorang budak tercit dalam van. Dia macam dia ingat dia kentut rupanya. Oh my god, weh, time tu umur berapa weh? Dah je satu I rasa budak tu lah. Okay lah, normal lah. Ada dua. Okay. Ada dua. Yang pertama, like very good memories to me lah. I naik van besar, van kecil tu dengan bas sekolah yang besar tu tau. Dua-dua tu operator dia sama, driver dia lah. Dan driver dia setia driving from my whole my tadika to my sampai sekolah sebelum masuk sekolah menengah. Darjah 6 lah, darjah 6. And I literally am really good with the driver. Driver tu selalu belanja makan aiskrim, snack-snack. Next. So macam we became like so rapat lah masa tu. Tapi dah lepas tu dah tak ada dah. So macam quite sad lah buat tu. Sebab I pindah sekolah. Pindah sekolah jauh sikit lah daripada tu. So you dah tak jumpa lah pakcik tu until now? Dia abang sekarang pakcik lah kot. Satu lagi. And then this one a bit lah macam nakal sikit lah. So basically masa form 3 kan kita belajar reproductive system betul tak? We the boys group kan. Macam acah-acah lah pura-pura study. Macam pura-pura study belakang bas bulan kan. Tapi in the end kan kita orang kan study, kita orang cakap pasal benda lucah kat dalam situ. Oh my god. But macam you know like guys macam tu lah. Tapi itu zaman-zaman nakal lah. Sekarang matured already, so no need to bash kecam. Hashtag jangan kecam.